Kerajaan juga telah melihat bahawa pelbagai insentif dan pelepasan cukai telah berjaya merangsang ekonomi di dalam beberapa sektor. Dan selaras dengan keperluan norma baru yang banyak bergantung pada penggunaan alat digital, suka saya berkongsi bahawa pelepasan cukai khas hingga RM2,500 ke atas pembelian telefon bimbit, komputer dan tablet yang telah berakhir pada 31 Disember 2020 akan dilanjutkan setahun lagi sehingga 31 Disember 2021. Industri telekomunikasi bersedia untuk memberikan bantuan dalam tempoh PKP ini dan pemberian data 1 gigabit secara percuma telah diberi pada orang ramai untuk melayari laman web termasuklah untuk tujuan pendidikan. Kemudahan yang bernilai RM500 juta ini telah bermula pada 1 Januari 2021 dan akan dilanjutkan sehingga April 2021.